Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Harapnya sihat. Hari ini cikgu akan membincangkan tajuk yang seterusnya iaitu 1.4 mencari, mengembang dan merealisasikan idea perniagaan. Jom kita tengok. Apakah langkah-langkah yang terlibat dalam proses merealisasikan idea? Langkah yang pertama dalam proses merealisasikan idea ialah tahap idea. Di sini, kita akan menjana seberapa banyak idea, mengumpul dan menyenaraikan idea-idea yang mempunyai potensi yang tinggi yang boleh menjanjikan kekayaan. Idea-idea ini kita boleh peroleh daripada pelbagai sumber sama ada dalaman atau luaran. Langkah yang kedua ialah tahap menapis idea. Pada tahap ini, idea akan ditapis dan dikenal pasti untuk memastikan bahawa idea yang dipilih itu adalah idea yang berpotensi untuk dikembangkan. Idea yang kurang praktikal akan dibuang ataupun dilupuskan. Senarai semak yang mengandungi semua aspek penilaian perlulah disediakan. Langkah yang seterusnya ialah tahap membina konsep. Pada tahap ini, penerangan idea akan diberikan secara terperinci kepada pelanggan yang telah pun dipilih. Bagi mengukur penerimaan pengguna, temuduga bersama dengan responden yang terpilih akan dijalankan. Langkah yang keempat adalah tahap menguji konsep. Pada tahap ini, konsep produk baru akan diuji bersama dengan kumpulan sasaran pengguna bagi mengetahui apakah konsep yang paling menarik kepada bakal pengguna. Konsep yang dibina juga perlu diuji melalui perbincangan dengan pihak berkuasa ataupun perunding. Langkah yang kelima ialah tahap membuat rancangan perniagaan. Rancangan perniagaan ataupun RP perlulah ditulis untuk memperincikan apakah idea yang hendak direalisasikan. RP juga boleh menjadi garis panduan kepada usahawan untuk menjalankan perniagaan produk yang akan dihasilkan. Langkah yang keenam adalah tahap membina fizikal ataupun prototipe. Fizikal ataupun prototipe ini akan dibina selepas idea melepasi semua peringkat. Apakah itu prototipe? Prototipe adalah sebarang bentuk atau versi sesuatu sistem yang boleh memberikan gambaran terhadap perlakuan dan ciri-ciri sebenar produk yang hendak dihasilkan. Dan langkah yang terakhir ialah tahap mengkomersialkan. Pada tahap ini, produk sebenar yang dihasilkan oleh perniagaan akan dijual. Campuran pemasaran yang ideal perlu dilaksanakan untuk mendapatkan tumpuan daripada pelanggan. Sekian
Sekian saja penjelasan cikgu berkaitan dengan 7 langkah ataupun 7 tahap yang terdapat dalam proses merealisasikan idea. Seperti biasa, jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang loceng untuk melihat video cikgu yang seterusnya. Salam sayang daripada Cikgu Hidayah Yusof. Bye.